Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke Ajar Santai di mana dalam segmen ni kita berborak-borak lah tentang topik-topik yang menarik dan topik apa yang paling menarik? Topik yang paling menarik adalah topik tentang uh, kekayaan dan juga duit lah, keuntungan ya. Jadi ada soalan lah yang orang biasa tanya, uh, peniagaan apa yang paling menguntungkan dalam dunia ni kan? Jadi ramai yang kata MLM lah, dia yang kata scam itu inilah yang paling menguntungkan. Tapi sebenarnya ramai yang tak tahu bahawa ada satu perniagaan yang tak tak dijangka-jangka dia punya keuntungan tersangat-sangat tinggi mengalahkan Apple ya dengan profit margin lebih kurang 36% pada satu ketika jauh lagi tinggi daripada Apple Apple yang dia punya handset dia punya <laughs> overrated dan mahal ha, tu, tu kita punya ni lah pandangan lah tapi bisnes ni dia adalah sebenarnya bisnes penerbitan jurnal akademik ataupun penerbitan jurnal-jurnal saintifik yang sebenarnya merupakan bisnes yang tersangat-sangat untung dan keuntungan dia kita macam tak boleh nak faham macam mana boleh wujudnya bisnes yang semacam ni uh, dan kita pun tak faham macam mana penerbitan benda-benda ilmiah boleh tersangat-sangat kaya orang baca ke orang tak baca pun tapi dia tersangat kayak okay, itu adalah sedikit dia punya problem statement lah uh, untuk kita memahami kenapa tajuk ni sebenarnya sangat-sangat menarik jadi kita tampilkan kepada anda semua Dr Imran Mustafa Abdul Kudus yang merupakan seorang yang sangat-sangat hebatlah uh, sebenarnya beliau ni kalau tak silap adalah pelajar terbaik sepintar kan 2004 uh, beliau dapat <laughs> 11 A1 jadi ter ter, ter terlakar kalau korang cari lah nama Dr Imran Musaffa ni akan jumpa kat internet jam 2004 2005 uh, kat internet dia dia, dia cerita tentang uh, penerima anugerah pelajar terbaik di Spintha so dia hebatlah uh. kemudian sambung fizik uh, di Imperial College kemudian sambung PhD di uh, University College uh, di Southampton kan betul kan di Southampton Dan kini sekarang menjadi pensyarah uh, di University Malaya um dan beliau ni sangat-sangat maksudnya sangat-sangat berkelayakan untuk ceritakan apa sebenarnya yang berlaku dalam dunia penerbitan uh, saintifik atau penerbitan jurnal-jurnal akademik ni. Tapi sebelum tu doktor, kita nak tanyalah. Uh, sebenarnya jurnal saintifik, jurnal akademik ni apa benda sebenarnya dia macam majalah mangga kerengga ke dia? Apa dia benda? Benda-benda apa? -benda uh, sebab tak pernah dengar, sekolah pun tak pernah dengar. Uh, tapi tahu-tahu rupanya dia sangat-sangat ber, uh, uh, berpengaruh. So uh, Penerbitan dia ada banyak jenis kan Kita boleh kelaskan penerbitan kepada Buku Dan mungkin uh, Periodicals Maksudnya macam majalah yang keluar Dalam satu-satu masa Contohnya majalah ekonomis ke uh, Scientific American ke majalah Ataupun majalah yang biasa tu Yang Dia panggil apa Macam manga ke kan uh -huh. Dan juga um, Kemudian ada satu lagi tier dia periodical tapi dia punya biasanya periodical tapi dia punya uh, scope tu sangat kecil. Scope dia okay. lah untuk untuk apa ni uh, pengamal profesional sesuatu bidang. Uh -huh. Biasanya yang tu kita panggil journal lah. Okey. Uh, tu so journal akademik ni tujuan utama dia ialah untuk uh, scientific communication. Untuk apa, -apa hal lah sama ada dalam setiap bidang semua ada. So fizik ke sejarah ke Sains sosial ke Education Semua ada jurnal-jurnal sendiri So itu itu jurnal lah Generally orang tak baca Kecuali kita buat research Orang tak baca jurnal tu Suka-suka lah so, <laughs> dia bukan bacaan umum lah Bukan, <laughs> hobi, bukan hobi, lah baca jurnal Ah, Kecuali tak ada kerja sangat <laughs> <So, laughs> Bosan lah baca jurnal lah <laughs> so uh, biasanya yang membezakan jurnal ni dengan uh, contohnya periodical yang agak agak apa nama ni uh, serius macam contohnya the economist pasal benda-benda ekonomi ni ialah penggunaan bahasa yang spesifik okey dan diperlukan perlukan sedikit macam background lah so kalau katakan kita nak baca jurnal pasal optics dan kita kena tahu dia tak kita kena tahu lah sikit-sikit jaga-jaga yang dia pakai So itu basically penggunaan dah dan uh, dissemination of knowledge tu maksudnya benda yang baru ataupun benda yang review kita kita nak kita nak bagi tahu orang lah sama ada apa yang kita dah buat ataupun contohnya kita nak cari uh, sesuatu topik tu dia akan kumpulkan semua artikel pasal topik tu pada letak dalam journal tu. Dalam journal tu lah. Ha. Okey, ya, uh, faham menarik. Okey, um, jadi itulah journal ni sebenarnya tak ramai yang uh, di Dedahkanlah dengan jurnal ni. Ada orang yang mungkin sampai sekarang, sampai ketua pun dia tak pernah terbaca tentang jurnal-jurnal ni. Tapi jurnal ni dia sebenarnya dia punya bisnes dia, ter, uh, dia, uh, dia punya cara pengendaliannya sangat menarik doktor eh. Okay, uh, cuba bayangkan eh kalau kita buat macam syarikat company jual buku ke kan. So biasanya company ni dia akan bayar kepada penulis betul? So, uh, so, so, so macam pendulis dia tengah hot ke apa ke So dia akan bayar lah Okay, tolong tulis untuk company kami Kita orang bayar Dan kemudian pendulis ni dibayar Pendulis ni dibayar Dan dihantar lah manuskrip ke dekat uh, penerbit tu Okay, tapi jurnal ni uh, Yang saya faham lah Kalau salah minta doktor tolong betulkan Jurnal ni dia <laughs> Dia punya model dia adalah Uh, orang yang menulis saintis saintis ke ataupun ahli-ahli akademik tu dia yang bayar kepada penerbit untuk diterbitkan dalam contoh Elsevier kan dan, uh, dan, jadi Elsevier dia dapatlah duit daripada penulis dia bukan bayar penulis penulis yang bayar kepada dia dan kemudian dia akan sepatutnya buat macam dinamanya peer review kan ataupun bahasa Melayunya apa peer, peer review Uh, so <laughs> uh, Maksudnya uh, pem, apa? Apa bersama penilaian bersama macam itulah lebih kurang. Dia maksudnya untuk memastikan kualiti tulisan tu kan. Okey, kualiti uh, tulisan ni, peer review ni, uh, orang yang buat peer review saintis-saintis ke profesor dia tak dibayar oleh penerbit jurnal. Dia dia dia, dia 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 buat secara sukarela. Jadi penerbit jurnal ni tak bayar, tak keluar duit lagi. Lepas tu penerbit jurnal ni dia akan terbitkan dan dia akan minta orang bayar kepada penerbitan dia untuk baca jurnal-jurnal tu dan dia kenakan bayaran termasuklah kepada penulis asal jurnal tu jadi dia kena bayar untuk jurnal yang dia uh, untuk jurnal yang dia tulis sendiri yang diterbitkan, dia nak dapatkan balik dia kena bayar balik jadi maksudnya kita fikir macam Eh ini macam scam ke apa <laughs> Dengar bunyi memang betul-betul Macam uh, kita dengar skim Pak Mantelo lah Apa yang dia punya business model Macam ok ini scam Tapi jurnal ni Yang hebatnya adalah Dia diterima dan dia boleh kata sebagai Kalau scam lah Dia adalah scam yang terhebat dalam dunia moden kita ni uh, Sebab maksudnya dia terlampau besar Dan dia merangkumi Ahli-ahli uh, akademik yang paling pandai sekali Dalam dunia lah Dan dia terlepas Okay, jadi kita fikir macam kenapa boleh wujud benda macam ni? Uh, logik ke ataupun ada agenda konspirasi apa, -apa ke yang boleh mewujudkan uh, skim ataupun uh, bentuk bisnes yang macam ni? Itu sebab dia tersangat-sangat untung. Jadi, doktor boleh terangkan sikit tak macam mana benda ni boleh wujud dan kenapa dia macam orang okey terima sampai sekarang dalam kalangan golongan yang paling bijak dalam dunia lah. Okey, silakan doktor. Okay, so uh, jurnal ni dia ada dua type uh, apa jenis artikel lah. Nombor satu sama ada jurnal tu akan minta penulis untuk untuk tulis artikel, ataupun penulis bila kita dah ada result cukup dan kita nak terbitkan artikel tu kita akan pergi kepada jurnal tu. Uh, proses dia macam ni. Biasanya, sama ada solicited kan sama ada dia minta ataupun kita kita hantar artikel mmh -hmm. mula-mula sekali dia akan hantar kepada editor biasanya dia akan hantar kepada editor editor tu akan hantar kepada beberapa orang yang akan check quality uh, sama ada uh, apa content dalam artikel tu dia mencapai standard ke tak okay. lepas tu kalau kalau uh, biasanya uh, review tu akan kata okay tukar ni tukar ni tukar ni tukar ni kalau ditukar tukar tukar, tukar tukar dan semua okey Uh, reviewer akan kata okey artikel ni dah sampai standard so, kita akan ter, uh, hantar kat editor cakap kita boleh terbitkan so, bila kita terbitkan tu ada dua ada dua ada dua jen, uh, ada option lah ada setengah-setengah jendela -setengah dia akan uh, dia kata okey kalau artikel ni ok kami akan uh, terima lepas tu dia just akan terbitkan uh, cara kedua ialah artikel ni okey kita terbitkan tapi kalau you nak bagi semua orang boleh baca you kena bayar kita. Itu cara kedua. Cara ketiga ialah untuk you terbitkan you kena bayar kita. Tiga cara lah. Tapi dalam kes tiga-tiga cara ni aa penulis tu tak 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 dibayar, reviewer tak dibayar dan editor pun tak dibayar. Siapa yang bayar dia orang? Dia orang buat kerja free ke apa ni? Kerja ikhlas fisabilillah. So, uh, lepas tu, katakanlah yang pertama ni macam tak untung kan, kenapa, ah, Di mana jurnal tu nak datang, bila, okay katakanlah jurnal ni contoh Elsevier uh, ke ataupun dalam kes kami uh, Optical Society of America yang yang masyur, dia akan ada beberapa list of uh, beberapa jurnal dan library yang kalau nak baca per artikel tu dia akan charge biasanya dalam 20 USD macam tu per artikel untuk uh, dan kebanyakan orang biasanya tak belilah per artikel. So cara dia orang dia orang buat buat duit ialah dia akan minta library university ataupun library institute institution tu akan beli sub subscription daripada dia orang dia ada package-package jelah -package for uh, fixed fee. So uh, satu tahun uh, mahal gak lah satu jurnal tu untuk satu apa uh, untuk satu jurnal punya subscription dan daripada situ dia akan dapat duit lah ikut apa nama ni dia punya tier-tier berapa yang berapa banyak bundle-bundle dia nak, nak ambil ok so tu tu dia punya proses <coughs> uh, dari sudut kenapa benda tu jadi asal-asalnya jurnal yang paling awal dia buat yang masyur lah uh again tujuan jurnal ni ialah untuk dissemination of uh, knowledge kan so kalau dissemination of knowledge dia mesti ada a group of people yang memang dah buat benda tu contohnya kalau saya buat optics saya di UM ada uh -huh. kawan saya buat uh, buat optics di Johor ada juga di Melaka ada juga di di, di, di Penang contohnya katakanlah kita ada satu dunia macam tu mm uh -huh. lepas tu untuk sebelum internet untuk kita communicate biasanya melalui surat kan tapi sure. Yeah. tak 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 praktikal. Secara so, dia buat ialah dia orang kata okey tak apa kita akan buat satu penerbitan ni. Siapa, siapa yang subscribe kepada penerbitan ni kita akan hantar. Mm -hmm. Penerbitan ni setiap X bulan for instance. Okay. So kita juga akan carikan editor kalau sebab again di komuniti yang kita nak bagi tahu orang apa yang kita dah buat kan. So kita dah buat research dan kita nak bagi tahu orang okey ini kita dah buat. Contohnya kita dah buat uh, app baru for instance kan. So kita nak beritahu orang yang okay, app ni berfungsi macam ni, ni So kita tulis satu satu artikel pasal benda tu Kita hantar kepada jurnal tu Contohnya yang paling antara yang paling awal Philosophical Transaction of the Royal Society kalau tak silap Still ada lagi sampai sekarang <coughs> Daripada tahun 1600 lebih lah sudah so berapa ratus tahun lah dia mula kan So bila uh, dia so katakanlah saya nak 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 communicate tu saya akan hantar kepada jurnal tu jurnal tu kata okey terima kasih Uh, kami akan hantar uh, artikel ni kepada editor ni so, masa tu semua surat kan so, editor ni akan check ok uh, uh, ini dalam bidang optik so, siapa yang dia tahu yang uh, boleh tengok content ni ok ke tak so, kalau dia boleh tengok content ni ok ke tak so, kita akan hantar kepada dia orang kita akan macam photostat kita akan hantar kepada dia orang uh, lepas tu, bagi minta dia orang bagi feedback So daripada feedback tu kita akan hantar balik kepada author So dia jadi orang tengah in a sense lah Untuk make sure yang semua content tu ialah okay So once reviewer dah kata oh semua ni okay Kami terima uh, dah mencapai standard journal ni Uh, kita akan publish dalam periodical tu. So kalau okay. zaman, zaman dulu lah, even even before kalau cakap dengan orang lama-lama kan, uh -huh. profesor-profesor yang dah 60 tahun ke 50 tahun macam tu, dia orang kata yang masa zaman dia buat PhD dulu memang dia orang kena pergi library untuk buka jurnal ni. Okey. Buka satu-satu tengok apa uh -huh. ada kan. Ah uh, dekat content lah. So kalau even sekarang ni pun kalau contohnya saya subscribe kepada setengah-setengah jurnal, personally dia orang akan bagi physical copy dekat mail. Oh. Ah, okay. ha, tapi jarang Cuma lah. <laughs> Cumanya ha, so uh, idea dia ialah basic idea dia ialah uh, dia macam dia dia kos uh, yang yang kita bayar tu ialah untuk untuk operation of the publisher sebab dia kena hantar surat, dia kena buat tu, kena buat ni kan untuk make sure yang semua sistem tu berjalan uh, apa ni? dengan lancar. Tapi sekarang dah As ada internet tu, kan? Jadi <SILENGALAN> Relevan lagi ke Semua benda tu <laughs> Relevan lagi ke Bayar Mama Hai ni <articles> So Dia so, orang buat apalah ha? So Bila Sistem Dia macam ni Dunia akademik ni Dia Dia macam berat Dia besar yeah. Dia besar ha, Lepas tu Dia bergerak slow So Dia bergerak <SILENGALAN> slow <laughs> Sistem tu dah ada dah dalam beberapa ratus tahun Aha. dan diorang dah bina macam uh, satu list of journals yang okey yang ni okey yang ni kurang okey yang ni macam tak okey langsung dan jurnal-jurnal yang tak tak okey. So bila dia dah bina sistem macam tu, contohnya nature dengan science kan. Okey. Um diorang uh, memang establish journals ataupun sell ke apa benda, memang establish journal memang kita kena bayar untuk untuk ni, untuk publish. Tapi uh, bila kita bayar untuk publish dan benda tu publish orang tahu yang kita ni research kita hebat. Ah, so, sebagai yes. seorang, ah, ah. masa dekat <laughs> so, sebagai prestigious. Ah, so sebagai seorang akademik kita nak masuk dekat jurnal-jurnal macam ni, Dan nak tak I nak see. kena bayarlah. Ah. Oh, so nak so, masuk kena bayar. Untuk nak, nak, nak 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 dianggap hebat kita kena bayar lah... untuk dianggap hebat <laughs> macam tu. Dia lebih <laughs> nak tu, nak nak kata yang hmm. kita punya Uh, research ni Ialah bagus lah mm -hmm. Sebab Untuk Macam contohnya Katakanlah kita nak mas, buat, uh, Masuk uh, track academic kan Okay Kita buat mas, uh, Undergrad Lepas tu kita buat master Contoh Lepas itu kita buat PhD okay. okay Lepas kita buat PhD tu Biasanya Dekat uh, Biasanya lah Dekat dunia ni Kita akan buat period postdoc Untuk dapatkan postdoc tu Kita kena either Minta geran Ataupun kita okay. kena tunjuk Dekat orang yang dah ada geran Yang kita mm -hmm. ni Uh, punya research nombor satu relevan kepada apa yang dia nak buat okay. nombor dua kita ni berkualiti uh, dari sudut kita punya research lah so kita tahu macam mana buat research okay. ada PhD tak cukup uh. so untuk tunjukkan tu sekarang ni makin, makin lama makin ramai orang ada PhD kan so nak tunjukkan tu kita kena ada kita kena ada uh, general kita kena tunjuk yang oh benda ni Journal ni for instance ada orang dah check dan depa uh, depa rasa benda ni mencapai standard yang tinggi okey jadi so, bila kita ada list uh, dia macam macam itulah uh, dia macam apa ni kalau orang buat seni kan dia ada dia punya portfolio dia idea yang sama kita dia ada portfolio kita punya academic portfolio kita ada seni punya portfolio so itu academy portfolio dia okey so once dah ada tu dan kita kena kita kena basically dah masuk dalam tu kita kena ikutlah dia punya cara tu jadi bagi doktor itu kiranya justify lah aa, macam mana boleh wujudnya sistem ni sebab kalau maksudnya semua orang boleh publish apa-apa je diterima oleh siapa-siapa je dia tak ada level aa, maksudnya hierarki ilmu yang tinggi lah macam tu ke Uh, bukan, dia dia lebih kepada uh, apa kualiti kerja tu lah so kita uh -huh. tahu yang contoh uh, kebanyakan macam uh, jen, daripada jurnal ni oh kalau kita buat kita baca dan kita boleh percaya okey sebab kita sebab boleh percaya jurnal yang uh, susah orang susah nak masuk uh, macam tu kan susah okay. nak masuk sebab kita tahu yang macam contohnya saya saya author dan saya juga reviewer so kadang-kadang okay. sengaja-sengaja jurnal ni kita kata macam Eh, kenapa boleh boleh lepas eh macam ni. So kadang-kadang kita, kita tengok macam oh, oh apa yang yang high ranking ni bila kita baca ni, kita baca ni ni kalau nak buat ni ada 10 benda yang dia tak bagi tahu. Mhm. Ah so so kita tahulah yang sebab tapi dia punya result tu masuk akal dalam satu framework. so kita dia dia check kita tahu yang dia check. Dan sebagai reviewer saya sendiri pernah minta apa nama ni orang check balik matematik. Kadang-kadang ada formula kan Cakap eh uh -huh. tak kena ni ha, Ni tak kena ni Cuba, cuba check balik ha. Ah, bila kita okay. derive balik tak, Dia tak kena kan ha. So tapi, benda tapi macam itulah... Tapi Reviewer tu dia, dia orang buat tanpa dibayar betul yes, Secara ah, sukarela... Ha, so, so, ah, so itu lagi menambah persoalan lah Jadi maksudnya jurnal, Penerbit jurnal ni buat apa Okay sebut tentang tu Ada tak kiranya Orang yang uh, Ada tak gerakan boykot ke Maksudnya penerbit-penerbit jurnal ni Ada tak gerakan untuk contohnya Melawan ke orang punya Ada yang kata orang ni terlampau tamak Maksudnya penerbit jurnal ni terlampau tamak Jadi ada tak gerakan uh, Yang cuba Entahlah Melawan status quo ke Okay Dia melawan status quo ada Tapi dia melawan atas dasar uh, Kos kos yang perlu dibayar oleh universiti. Idea idea dia simple je. Publicly funded research must be publicly available. Yes. Ah, so kalau okay, so dalam hal tu kan, kalau katakan uh, apa ni? pembayar cukai uh -huh. dah bayar untuk fund research tu dan sepatutnya semua orang boleh at least pembayar cukai kena boleh baca balik disebut yeah. tu. So hmm. ah, gerakan ni bermula uh, macam antara yang paling awal ialah kalau pernah dengar archive arXiv.org. nah. So archive ni dipanggil preprint server. So sebelum sebelum kan proses tadi kan, sebelum kita hmm. kita hantar kepada jurnal kan. Sebelum kita hantar ke jurnal tu kita boleh save dulu ke archive So dipanggil preprint sebelum sebelum dia, dia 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 apa dia dia masuk dalam Uh, printing proses tu lah So archive uh, bermula tahun 1991 macam tu Tapi uh, sebab cost jurnal ni makin lama makin naik orang makin lama makin tak suka lah. Mahal kan nak buat dan library makin lama makin tak mampu Untuk uh, Untuk bayar um, I was reading Apa dekat uh, internet and they were saying yang macam Tak ada satu library pun yang boleh Beli semua uh, subscription jurnal Walhal Subscription journal tu penting untuk oh tu lagi satu hal lah saintis perlu baca journal-journal ni untuk tahu orang lain buat apa. Betul? Okay. So dia jadi hmm. ah, untuk jadi part of it lah. So um, so kalau tak boleh ada subscription, dia takkanlah nak minta saintis tu bayar personally. Sebab dia basically uh, yes. kan and, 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 <laughs> Ada case ke saintis bayar personal? Adil? Ada. Kes ada case. Ada juga personal. Oh Ada case. <laughs> So, <laughs> dia buat kerja <laughs> untuk dia bayar Untuk dia keluarkan duit Daripada hasil kerja dia tu Okay, dah <laughs> siap lah Lain macam ha. Kerja amal lah <laughs> Kerja amal <laughs> Masalah <laughs> dengan <kita> <laughs> Masalah dengan bayar ni Ialah kita tak semestinya tahu yang Apa nama ni Artikel tu Specifically akan berguna untuk kita ke tak Sebab kita boleh baca abstract je kan? Yeah, ah, sebelum kita boleh baca semua kan I Amin, mean, sebelum dia Bila kita buka jurnal tu, landing page, dia akan bagi baca abstract je Lepas tu kalau nak baca lagi, sila beli <laughs> so, ah, Masalah abstrak. kan <laughs> Okay, sebut tentang tu lah Sebut tentang tu, rasanya satu persoalan Yang uh, banyak lah Di uh, main dalam fikiran Student lah, pertama sekali student Yang poka pokai-pokai ni adalah Dia orang nak kena dapatkan Akses kepada jurnal ataupun Artikel-artikel akademik lah Uh, dan bila dia orang tengok kat mana ya available jurnal ni. Mai available lah tapi dia punya harga kadang-kadang dekat 80 dolar untuk satu paper tu, satu paper yang ada yang kita boleh baca abstract je macam relevant dengan uh, kerja ataupun kajian yang kita buat. Jadi apa yang dia orang buat adalah dia orang pergi ke satu kiranya uh, website lah yang dia panggil sebagai kiranya pirate pirate website uh, dan website tu adalah Haa sekejap lupa pula Syahab dia Antara yang paling famous Syahab lah Dan maksudnya orang dapatkan uh, Jurnal tu secara Tak tahulah nak kata haram ke Secara tak asah ke Tak pastilah Tapi bukan daripada Penerbitan jurnal yang proper lah uh, Jadi apa pandangan doktor Tentang Kiranya Ada yang kata dia I macam help. Satu bujahidah lah <laughs> seorang seorang orang mujahidah dunia moden maksudnya yang ber, yang berjihad untuk melepaskan uh, jurnal-jurnal saintifik ni daripada genggaman uh, penerbit-penerbit jurnal ni. Uh, jadi apa pandangan doktor pasal maksudnya sudah-sudah dapatkan access through pirates pirate site ni? So okay um, kita boleh masuk bab open access kot kalau macam hmm. tu kan. Hmm. Yang gerakan tadi nak nak sambung yang pasal gerakan menentang tadi. Bila ada gerakan tu, Uh, dia akan dia akan masuk terus lah dalam ni uh, gerakan tu uh, ialah oleh akademik dan dia cuba nak pressure government mm -hmm. uh, untuk letakkan rules dalam uh, grant for instance, untuk me, dan paksa publisher untuk either bagi murah sikit ataupun semua freely available mm -hmm. so open access ni again idea dia ada dua nombor satu ialah Uh, publicly uh, uh, publicly funded uh, research must be publicly available nombor dua we can build on to whatever research has been done natijah dia hmm. ialah nombor satu uh, journal tu semua well at least most of the journal kena free nombor dua ialah data yang diguna pun kena free so kalau ada plot apa semua kan semua tu yes. kena kita boleh access So bila dia orang push benda tu dia orang ada dia dia jadikan ada tiga jenis tiga tiga kita boleh kategorikanlah kepada tiga jenis. Okay. Nombor satu, uh, dia panggil goal open access. Maksudnya, public kita, uh, author tu bayar bayar kepada publisher untuk bagi benda tu open access kan. Okay. Semua orang boleh baca. Uh, nombor dua, panggil green open access. Green open access ni, um, basically, uh, kita bila author hantar kepada jurnal, uh, dia, dia kan kita hantar kepada review, patut-patut balik. Patut yes. hantar review, patut-patut balik kan. Uh -huh okay bila review kata semua dah okey dan dia nak masuk print, uh, publication punya punya apa punya stage kan uh -huh. dia uh, copy yang dah di review tu still okay. milik author so kita uh, pegang uh, hak milik pada review uh, reviewed copy tu bila dia dah letak apa macam kat atas tu ada banner lah apa sejarah semua itu hak milik publisher So bila dia orang, bila dia orang buat uh, apa nama ni gerakan ni dia orang kata yang uh, dia dia yang uh, apa tu yang uh, author punya punya uh, copy ni kena diletakkan dalam repository yang semua orang boleh baca. Okay. So yang tu green open access. Yang last one ni ialah black dia panggil black lah black open access. Iaitu Sci-Hub lah Sci-Hub ni <laughs> Basically dia masuk dalam library-library uh, ke benda entah yang, yang ada access dan dia ambil dan di copy masuk dalam dia punya server Dan kita boleh masuk lah uh, dalam server tu untuk, untuk download paper-paper ni So uh, pandangan saya ada dua lah uh. Nombor satu sama ada benda tu legal, benda tu tak legal Secondly ialah sama ada kita patut buat itu uh, macam mana uh, Legally semua orang Uh, kata tak tak boleh tak boleh buat. Ya. Yeah, Tapi uh, tak ada cara kadang-kadang tak ada cara untuk student untuk access paper tu selain guna Sci-Hub tu. Betul. So, <laughs> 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 jadi so, macam open secret lah Maksudnya so, uh, Jadi okay. macam benda yang uh, Jenayah terbuka yang <laughs> Semua budak universiti <laughs> buat Tapi <laughs> tak ada orang kena tangkap lah Sebab tak ada orang kena tangkap Dia kalau katakan kita nak tangkap dia kena ada uh, dia kena ada physical proof lah kot yang kita ambil download dan distrib uh, at least download dan hmm. kemudian distribute copy tu copy artikel tu yes tapi kalau 20000 orang buat kan <laughs> penuh satu penjara studenya jadi <laughs> universiti pula penjara tu. ya So itu itu cerita itu cerita dia lah. So kebanyakan masa dia macam orang buat ke orang tak buat ke kita macam uh, uh, orang eh. biasa diam dia lah Tak cakap apa Macam dalam tu Tapi kita tak diam lah Kita rakam untuk masuk kat YouTube lah Tak apa lah <laughs> <laughs> Okay, so satu soalan yang terakhirlah untuk doktor. Jadi soalan ni agak mungkin fahsafah sedikit ke dia menyentuh tentang nilai ilmu, menyentuh tentang nilai uh, bertalaki uh, ataupun tentang uh, kiranya harga sebuah ilmu lah. Jadi soalan terakhir adalah uh, apa pandangan doktor sama ada uh, pada orang yang kata ilmu ni perlu dipercumakan? Maksudnya adakah nak dapatkan ilmu ni perlu dibayar. Apa apa harga sebuah ilmu sebenarnya? Adakah, pada ilmu, saya, adakah ilmu patut percuma? Okay. Pada saya honestly uh, saya setuju dengan uh, apa yang idea untuk untuk uh, open access tu iaitu hmm. um, kalau benda tu publicly funded dan sepatutnya di publicly available. Betul. Uh tapi untuk privately funded research ni cerita lain. Contohnya kalau uh, kalau contohnya kita, sebab uh, intellectual property kan ada uh, wujudan. Contohnya kalau satu company tu dia dah buat banyak-banyak research untuk dapatkan ubat for instance. Takkan dia tak boleh recover cost research dia tu. Kalau tak kalau dia tak boleh recover cost research dia maknanya dia tak dia, sampai bila dia takkan buat dia buat sekali tu lah research tu. Mm -hmm. <laughs> sebab dia orang lain semua dah tahu macam nak buat ubat kan. Mm -hmm. So in that case um, uh, dan kita pun ada sebenarnya dek, dek, at least kat tempat saya buat PhD ada je Samsung datang, dekat UM pun ada Huawei datang dan dia orang akan buat research yang mana dalam research tu dia memang state state kata uh, dia tak nak benda ni publish dan orang yang buat research tu kena sign agreement yang kata oh kami takkan disclose non non-disclosure agreement. So dalam kes-kes commercial research tu saya lebih uh, berpendapat yang kata kita boleh terima tapi untuk publicly funded research my personal opinion is uh, sepatutnya publicly available lah macam nice mana nak dapat publicly available tu cerita lain sama ada kalau contohnya uh, kalau kita tengok yang apa case uh, uh, open access tu uh, uh, benda tu dikuatkuasakan di UK for instance pada tahun 2015 Ah ha, mula tahun 2015. Maksudnya macam mana? Dalam dekat UK kalau semua kalau kita ada dibayar grant untuk buat satu research okay. dan kita publish dalam dalam paper tu uh, kena uh, sorry kita nombor satu kita kena letak kita punya copy author author's copy yang tadi yang yang belum masuk publisher tu lagi ke dalam repository uh, university universiti. Repository universiti tu Google akan lah boleh cari. So bila kita buka Google Scholar for instance kita type nama nama paper kita tu. Kadang-kadang belah kanan tu yang kata PDF from whatever kan. Yes. So kadang-kadang uh, PDF from tu ialah repository universiti. So diwajibkan benda tu. tu nombor satu, dalam grant lah. So dalam grant tu syarat dia kalau kalau nak grant kalau tak uh, kalau nak buat grant ni buat benda ni. And secondly kita kena letak semua data yang kita guna dalam uh, dalam uh, repository universiti dan link benda tu dalam apa nama ni Uh, dalam uh, dalam paper tu sendiri. Uh -huh. So dia dia cuba nak menghala ke arah situ lah. I think uh, but, tapi there's issues dengan dengan that kind of stuff. Um, so sekarang ni dia orang tengah cuba push untuk uh, apa namanya publisher ni macam bagi dia macam rendahkan sikitlah harga dia. Dia cuba uh -huh. buat kata. So um, uh, uh, dari sudut itu uh, kalau kita tengok satu dunia Jerman uh, mm -hmm. dah start uh, Netherlands dia dah buang Elsevier dia dah dah, oh, dia dah okay. apa tu University of California pun dah dah tak nak tak nak bayar adalah few uh, yes. it was 2 years ago last year and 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 stuff like that so ada beberapa movement dari academia itself yang cuba nak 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 nak, nak menentanglah benda ni dia macam ni kita bukan tak nak publisher tu buat duit kita cuma uh. tak nak dia mahal sangat. Dia yeah, je Tak nak kedekut <laughs> So kalau katakanlah katakanlah kita boleh setuju yang library uh, library bayar benda, research untuk um, yang kita buat kepada Elsevier uh, for instance. Uh -huh. Dan apa-apa research yang kita buat tu di, kita bayar tu tak mahal sangat dan benda tu free, free available. Tak ada masalah pun. Untuk dia buat dia buat untung kan. Tapi kalau tiap-tiap tahun untung dia meningkat 30%, 30% nak ke kita bayar. Yelah Nak <laughs> <So, tiba> <laughs> lama makin kaya kan. <laughs> Dan tengok daripada uh, tahun 2018 uh, ke 2019 dekat 100 juta dolar ke dia punya keuntungan So makin naik pula <laughs> Walaupun ada orang kata hmm. nak kena boycott lah So makin lama makin makin kaya dia orang ni uh, Ada alternatif, ada alternatif, bukan tak ada alternatif Contohnya uh, kita boleh buat uh, jurnal sendiri Ada okay. orang buat jurnal sendiri uh, Contohnya macam kalau ada uh, Optical Society of Malaysia for instance kan nak buat jurnal okay. Uh, hmm. So bolehlah buat kalau nak buat. Isuenya, isu isunya? Isunya ialah hmm. uh, jurnal tu tak semestinya orang baca. okay. Sebab uh, dia sama juga macam majalah kan. Majalah yang entertainment ataupun website entertainment mungkin uh, website bulan ke kan for instance. Kalau kita buat website baru orang tak tak, tak baca pun. Sama je <laughs> Kalau orang tak baca Apa guna kita publish kat situ Tapi Maksudnya Journal-journal akademik pun Dia taklah orang baca Sangat maksudnya Dia bukanlah Tujuan dia untuk Dibaca ramai pun kan Sebab Ada saya baca lah Dalam satu library Yang banyak journal uh, Secara average Satu journal tu Dia sentuh Satu ke dua kali je Yang lain-lain macam Dia orang terbiar Terbiar gitu Jadi maksudnya Betul lah tak. Hmm. So dia, dia macam ni uh, Kom kom, uh, secara amnya kalau kita bukan dalam at least bidang lah contohnya yes. kalau bidang fizik boleh baca jurnal fizik kan eh. kalau bidang kalau orang fizik nak baca jurnal biologi susah sikit dia untuk baca jurnal tu kena ada at least prerequisite knowledge Betul. so 30. tu dia jadi tak ramai uh, tapi uh, bila tapi dalam community research tu mungkin uh, ramai tu maksudnya mungkinlah 2 3 orang baca ataupun 1,000-2,000 okay. orang macam okay. benda tu jadi penting sebab macam contohnya, sekarang ni kan kalau kita tengok, semua orang kalau kita beli Samsung S20 S20 kot eh? S20 Pro eh? Uh -huh. yang, okay. yang, yang datang sekali okay. dengan UV sterilizer tu tahu tak? Uh, oh, dia, kan okay. uh -huh. dia ada dia ada, Samsung ada jual kot UV sterilizer tu Alright. UV sterilizer tu, kalau kita tengok mana-mana mana-mana research UV LED tu tak efisien iya <laughs> ke? ah dia paling efisien dia boleh buat dekat dunia ni ialah 10% ke 20%. Macam tu ah. Mhm. Mm ah uh, you uh, LED biru yang kita pakai untuk phone kita tu, efficiency dia biasanya yang commercial eh 60% at least 70 eh 80% sorry 80%. Something like 80% efficiency. Okay. So efficiency yang satu ni state of the art dalam 10 20% tu. Satu ni commercial is like 80%. So ada gap besar between Aha. ni kepada ni. So okay. uh, so kalau katakan uh, untuk uh, macam kenapa kita kena bayar banyak sangat untuk bagi 100 200 orang kan yang yeah, untuk yang akan baca benda tu kan so 100 200 orang ni lah yang akan buat efisiensi tu naik <laughs> oh, itu <laughs> cerita okay. dia <laughs> Tapi satu so, tapi 100 200 orang ni tak dibayar untuk buat benda tu. Maksudnya bukan dibayar oleh penerbit lah. Dia dibayar oleh government. Ah, dia tak dibayar untuk penerbit tapi dibayar oleh grant. Grant yang kerajaan bagi. Ah. Dan ah, macam kalau kita tengok tempat-tempat macam Jepun, for instance, ataupun di even di UK pun ah, government dia akan ada link dengan industri yang mana uh -huh. ah, kalau dah ada teknologi tu proven ke apa dia industri akan boleh adopt somehow dengan bayi royalty ke kepada government so that's kind of how it should work sekarang hmm. ni dia ada disruption sikit lah sebab sekarang ni orang contohnya quantum computing banyak orang luar or, or company buat dia buat dia buat company lepas tu orang fun kan yes. tapi itu itu di luar sistem tu lah so kalau dalam case tu dia orang tak share pun tak apa kan tapi dalam da, dalam ada itu masa ada setengah-setengah masalah yang kita kena buat dalam universiti research tu kena diberi dibuat dalam universiti. Contoh paling paling jelas ialah yang black, black, black hole kan, gambar black hole tu. Uh -huh. apa ni Company mana nak fund gambar black hole tu? Nombor <laughs> satu lah. <laughs> yeah. Kan, yeah. juta. Lepas tu, particle research. Benda-benda uh -huh. macam tu, kalau dibuat di luar akademia ni, tak ada orang nak fund. So, okay. ada sengaja-sengaja benda yang ada benda tengah tengah lah Lepas tu actually uh, UV research pun tak banyak orang nak fund Agak agak sikit lah Sekarang ni naik balik lah Sebab covid kan Celasia last year banyak lah <laughs> <laughs> Tapi macam juga. sebelum <laughs> Sebelum tu sendu lah sebenarnya Tak ada apa sangat lah Ada tapi tak, tak banyak sangat lah So yeah, so dia macam It's that kind of dynamic Yang kita kena tengok lah Bukannya yang kita kena bayar uh, So publisher Publisher tu is part of uh, satu ekosistem dan kita nak publisher tu play ball lah maksudnya kita yes. nak rendahkan kos ah uh, supaya supaya orang orang boleh baca lah <laughs> Okay, jadi doktor terima kasih banyak uh, untuk merangkumkan merangkumkanlah untuk menyimpulkan kita punya sesi ajar santai kali ini Uh, kalau orang tanya doktor lah sama ada penerbitan jurnal ni Scam ataupun tak, doktor akan jawab ya ataupun tak ha, tu je soalan dia <laughs> <laughs> is, is it the scam or not? <laughs> Dia bukan dia bukan scam, ya, cuma okay. dia overpriced. Overpriced. Dia bukan scam <laughs> tapi overpriced. Okey, itu tagline dia. <laughs> Okey, jante jante jante. Okay, jadi terima kasih banyak kerana menonton. Insya-Allah kita akan buat lebih banyak lagi lah maksudnya sesi-sesi macam ni tentang topik-topik yang lagi best lah insya-Allah. Kita jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Terima kasih banyak kepada Dr. Imran. Insya-Allah, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.